titik terendah dalam kehidupan saya setakat ini adalah pada tahun 2001 apabila saya telah ditahan dan terpaksa berada di dalam sebuah penjara di Scotland selama dua malam. Pengalaman berada di dalam tahanan itu amat berharga walaupun dia bukan sesuatu yang diminta dan jangan ada sesiapa pun berhajat untuk menempuh atau mengalaminya. Pertamanya, saya belajar tentang keberkatan masa. Malam-malam itu mengingatkan bagaimana dalam kehidupan kita selalu mengeluh tak cukup masa. Tetapi malam-malam yang berkenaan saya mempunyai masa yang cukup panjang pada menyampaikan dari satu waktu ke satu waktu. Di waktu malam saya gunakan peluang yang ada untuk membaca Al-Quran berbekalkan cahaya daripada televisyen hitam putih kecil yang ada di dalam bilik sel dan syukur alhamdulillah kerana saya ada mushaf bersama dengan saya ini zaman-zaman kita belum lagi ada al-Quran dalam telefon dan telefon pun memang tak boleh ada pada sesiapa bila berada dalam tahanan ketika membaca ayat-ayat al-Quran itu pengalamannya sedikit berbeza kerana kita membaca dalam keadaan tidak tergesa-gesa dan tidak diganggu oleh apa-apa urusan sekeliling yang sering memanggil kita untuk meninggalkan membaca ayat-ayat al-Quran ini. Kemudian yang keduanya waktu-waktu malam bersendirian itu juga saya gunakan untuk berfikir tentang kehidupan, apa sebenarnya yang penting dalam hidup ini. Salah satu daripada pelajaran besar yang saya ingat dalam renungan ketika itu ialah saya merumuskan bahawa keluarga ni adalah sama ada ia merupakan sumber kekuatan kita yang paling besar atau dia juga boleh menjadi titik kelemahan kita yang paling berbahaya. Jika keluarga menyokong, memahami bersama dengan apa yang kita usahakan, itu satu nikmat yang besar. Tetapi jika mereka menentang atau mereka meletakkan halangan, merayu sesuatu yang berlawanan dengan apa yang kita usahakan ia boleh menjadi titik kelemahan yang amat berbahaya ini adalah kerana ketika dalam tahanan itu saya tak risaukan sangat tentang diri sendiri saya selalu fikir bahawa benda yang paling teruk boleh berlaku kepada kita ialah kita mati dan mati itu adalah sesuatu yang pasti akan berlaku jadi tak ada apa yang perlu dirisaukan sangat tapi pemikirkan tentang keluarga itu yang mengundang keresahan Uh, kisah itu ada saya muatkan di dalam uh, salah sebuah log saya bertajuk di hamparan Shamrock ku seru namamu yang sahabat-sahabat boleh baca lebih lanjut mengapa saya berada dalam tahanan itu dan apa yang terjadi seterusnya uh, di dalam buku yang diterbitkan oleh uh, jejak tarbiah ini berada di dalam suasana itu mengingatkan juga saya kepada banyaknya kebaikan yang lahir daripada bilik-bilik tahanan oleh para ilmuan, para ulama. Walaupun saya bukanlah ulama kan, berapa banyak kitab tafsir yang ditulis, yang dihasilkan ketika berada di dalam tahanan. Berapa ramai kalau kita lihat pada hari ini, mereka yang berada di dalam penjara mendapat hidayah dan memilih Islam, membuat perubahan dalam kehidupan. Dan ini sudah tentu selalu mengingatkan kita bahawa penjara itu adalah seperti apa yang dilalui oleh Nabi Yusuf alaihi salam. Tapi kita janganlah berharap untuk kita ditahan, meringkuk di dalam penjara. na'udzubillah Jangan sekali-kali dan tidak perlu dan tidak harus untuk kita mintanya. Tetapi uzlah yang sedemikian rupa itu adalah sesuatu yang perlu. Mesej ini ada saya muatkan di dalam uh, buku saya pada tahun 2023 ini. Beragama yang kehilangan Tuhan kembara Ibrah surah Al-Kahfi saya ada petik ketika mengulas ayat yang ke-10 daripada surah Al-Kahfi apabila Ashabul Kahfi itu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala Rabbana atina min ladunka rahmah wa lana min amrina rashada ya Allah kurniakanlah kepada kami daripada sisimu rahmat dan luruskanlah perjalanan kami dalam Urusan-urusan dan kehidupan ini Ada kalanya dalam doa kita kepada Allah Kita minta daripada Allah itu Dalam bentuk yang Begitu materialistik Kita minta kejayaan Kita minta uh, kekayaan Kita minta kemurahan rezeki Tak salah Tapi ada masa-masanya kita perlu meminta sesuatu yang bukan kita uh, mahu Tapi kita perlu minta daripada Allah apa yang kita perlu Dan kadang-kadang apa yang kita perlu itu kita pun tak tahu Allah maha mengetahui uh, Kita harus bukakan ruang untuk Allah berikan kepada kita Dengan maha bijaksananya Allah apa yang kita perlu itu Dan rumusan kepada apa yang kita perlu itu adalah rahmat dalam kehidupan Bila ada rahmat, uh, duit tak cukup pun, tenang duit banyak pun tidak tersasar dan tidak membazir ada kehidupan yang susah pun tidak menderita ada kehidupan yang lebih harta pun uh, tidak sombong dan boleh menjadi kebaikan belaka terhadap apa yang berlaku dalam hidup ini. Jadi gunakanlah bulan Ramadan ini untuk kita melakukan uzlah, bukan uzlah fizikal tetapi uzlah fikiran, uzlah uh, perasaan. Gunakan masa yang ada untuk kita fikirkan kembali, kita ni asalnya daripada mana? Mengapa kita berada di sini? dalam masa-masa berpacu hidup ini apa yang kita nak buat demi untuk menjawab persoalan yang lebih besar iaitu ke mana kita akan pergi selepas ini